Rasulullah kata orang muflih di kalangan umatku ialah orang yang datang pada hari kiamat bawa pahala benda tadi, pahala solat, puasa, zakat. Dalam masa yang sama ia membawa dosa maki hamun orang, fitnah orang, makan harta orang tanpa hak, pukul orang, tumpahkan darah orang. Tadi modal berapa tadi? Modal 3. Benda modal mayang, puasa, zakat. Liability, hutang-hutang. Hak benda, hutang, maki, dia maki orang. Lepas tu dia fitnah orang. Lepas tu dia makan harta orang tanpa hak, pukul orang, tumpahkan darah orang. Okey, sambungan hadis. Lalu diambil pahala-pahalanya bayar kepada mangsa. Ni bila ni? Bila? Akhirat lah. Ambil pahala bayar ke mangsa. Ada lagi mangsa hak tak selesai. Ambil lagi pahala bayar. Ada lagi mangsa mari. Ambil lagi pahala bayar. Ada lagi masa mari. Allah, habis dah pahala. Dah nak buat kena? Pahala habis dah nak bayar. Habis ada lagi orang hadap settle. Nak buat kena? Ini transfer liability. Ambil dosa dia pula kena pikul. Ada lagi hadap settle. Ambil lagi dosa kena pikul. Ada pula lagi. Ramanya. Ambil lagi dosa. Thumma turiha finnar. Akhirnya dia dihumbankan ke dalam neraka jahannam. Walayyadzubillah. Habis hadis. Titik situ. Riwayat Imam Muslim.